Okay, geng. Dah ni, dah pun sampai. Yang ni lama lah hampa tunggu. Hampa main tunggu gila main lama. Okay? Hampa tunggu gila-gila main lama. Gila-gila main lama hampa tunggu tu dia. Double packaging ni kat atas. Okay, double packaging ni. Yang ni main gila lah hampa tunggu. Lama gila hampa tunggu. Tu siap ada bil lagi dah ni. Okay? Korea, geng. Korea, geng. Tekak. Tak tengok bil lah. Apa dia, geng? Apa teka? Benda apa, geng? Benda apa tu? Tak, memang gila-gila punya. Okay. Memang gila-gila. Alright. So kamera pun dah silap dah ambil. So ambil baru dia nak kali. Okay, baru ambil dulu tadi terbalik. Okay, ambil perasan. Okay, tu nampak lagi packing lagi berapa lapis. Apa dia ni? Apa dia, geng? Ni tu button mode, geng. Button mode. Button mode issue shop. Data tag semua boleh pakai. Isi shock apa model pun boleh pakai. Maksudnya isi shock full stand lama lah. Bukan isi shock apa. Bukan isi shock. Bukan kata isi shock yang model neck tu. Neck tu dia pakai handphone lah. Tekan tu buang bertukar motor link. Yang ni isi shock yang zaman purba punya. Data tag zaman purba punya. Sebab ramai yang duk ada yang ni rosak button mode lah apalah. Yang ni harga dia. Tapi beli kat B44 murah lagi lah. Ni apa tengok lah harga dia kan. Jadi beli kat saya murah lagi lah. No, kita boleh post logo Malaysia, boleh Roger Banggar. Yang ni sama aja. Isi shot Malaysia ke, NK ke, WS ke, data tag ke, boleh pakai. Tak ada beza. No, dia main sekali. Ni tempat tekan. Yang ni wire telefon menyambung untuk wire tuning. So satu set tak boleh. Jangan duk tanya saya nak beli yang ni satu, saya tak boleh. Kena beli satu set. Sebab dia main duk dalam plastik satu set. No, barang ada tak banyak. Okay, saya sapu semua tu. So kat saya je ada stock, ready stock. Okay, ready stock. Ready stock. Harga apa dik? Harga apa dik? Ni murah gila pada ni kan. Macam biasa lah, boleh main beli. Isi short Malaysia, NKWS. Yang isi short next, jangan duk tanya orang soalan-soalan bodoh tu. Data tag van jangan tanya orang, tak boleh. Yang ni untuk isi short dengan data tag zaman purba dah. Sebab apa? Bila cakap lelok pun tak faham. Ni apa tengok ni, aku cakap bahasa Siam. Okay, 6. Okay.